Seri lelaki tua bertongkat terjawab. Sungai Petani. Polis mengesahkan lelaki yang masuk ke perkarangan sebuah rumah di Taman Cengal di sini seperti yang tular di media sosial sejak semalam didapati kurang waras. Ketua Polis Daerah Kuala Muda, Assistant Commissioner Azli Abu Shah berkata, lelaki itu tidak tahu apa yang dibuat di situ, malah turut berbogel di hadapan pasukan polis. Beliau berkata, isteri lelaki itu turut bersama ketika kejadian. Lelaki itu juga mengalami masalah buah pinggang dan ada tiup di perutnya. Bagaimanapun, tiada tindakan diambil berhubung kejadian itu, katanya dalam satu kenyataan hari ini. Dalam kejadian yang tular sejak semalam, seorang penduduk taman perumahan memaklumkan jirannya hampir dipukau selepas menyedari lelaki tua bertongkat masuk ke kawasan kediamannya. Sebelum kejadian itu, jirannya menyedari sebuah proton iswara berwarna merah berlegar di kawasan rumah pada jam 5.20 pagi. Apa yang menjadi misteri ialah pagar rumah itu dikunci automatik dan timbul persoalan bagaimana lelaki terbabit boleh masuk ke perkarangan kediaman tanpa ada sebarang kopak pada pagar. Justeru penduduk meluahkan kebimbangan dan memaklumkan kejadian kepada polis. Penduduk turut mendakwa kawasan kediaman mereka kerap terputus bekalan elektrik serta alat penggera tiba-tiba berbunyi pada jam 4 atau 5 pagi setiap hari.